Sihir. Sihir ni terfikir. Sebab saya okey, kenapa saya fikir, saya mula-mulanya saya boleh ceritalah sebab benda ni saya dah lepas dah pun kan. Kenapa saya disihir? Sebab saya tak ada sakit. Saya tak ada rasa apa-apa pun ditekak. Tapi saya tak boleh bercakap dengan baik dan tak boleh menyanyi langsung. Bukan tak boleh menyanyi, tapi langsung tak boleh menyanyi dan keluarkan suara pun. Itu saya dah agak risau. Sebelum orang lain buat spekulasi lah, Black. Maknanya sebelum Black Shark sihir tu, Black dan juga doktor dulu lah. Check untuk biasa, bukan pakar, tapi check yang biasa. Betul. Sebelum tu saya pergi jumpa ENT. Saya check telinga, saya check hidung. Tapi tak, saya tak masuk kamera. Lepas tu saya balik, so dia macam tak boleh, still tak boleh. Saya tak menyanyi, saya tak bercakap. Makin hari makin teruk, makin hari makin teruk. Selepas saya dah sedar sebenarnya ini bukanlah sihir, kan? Saya terus jumpa pakar. Oh, saya rasa lebih selamat. Dan kalau boleh jelaskan sikit penyakit tu, orang tak tahu apa benda yang tu kan? Jelaskan sikit dan kenapa rahsiakan tu? Polip ni dia seperti ketumbuhan yang berada di kita punya vocal cord, anak tekak. Dan kebanyakannya, ini yang Prof bagi tahu kepada saya, penyanyi yang bersuara tinggi ataupun lagu-lagunya yang rock, genre rock, lepas tu lecturer, cikgu, mungkin orang yang banyak bercakap, dia mudah terkena masalah polip. Dan polip ni menyebabkan sebenarnya dia menyebabkan kita punya apa, pernafasan pun tak berapa bagus. Bila kita bercakap, kita akan penat sebab dia tak boleh tutup dengan rapat vocal cord tu. Dan pembedahan mengambil masa dalam berapa jam? 2 ke 3 jam. Dan saya perlu rehat 3 bulan. Selepas pembedahan, saya tak boleh bercakap langsung selama 5 hari. Saya, kenapa saya merahsiakan? Saya tak nak banyak pihak bimbang dengan keadaan saya. Dan saya tahu bila saya beritahu kepada umum, nanti ramai orang yang akan buat berbagai-bagai persepsi. Kena sihir lah, kena itulah, kena ini. Jadi saya tak nak. Saya cakap dekat pihak hospital juga, jangan post apa-apa sampai saya boleh menyanyi. Bila saya dah boleh menyanyi, baru saya akan cakap problem saya yang sebenar sebelum ini. So alhamdulillah saya dah boleh menyanyi seperti umur saya 20 tahun yang lepas. Ya. Yeah, Black boleh detect sakit tu? Dia tak sakit. Bila saya bercakap, suara saya putus-putus dan saya langsung tak boleh menyanyi. Menyebabkan saya down lah. Saya sedih. Bila dah pakai sedar? Betul-betul sedar 4 bulan lepas saya pergi buat apa? Mikroskop, masuk yang kamera dekat hidung. Saya jumpa pakar. Ini suggestion daripada Datuk Syafinas, terima kasih. Dan juga Cikgu Deli, Cikgu Guru Vokal. Dia suggest untuk berjumpa dengan pakar vocal cord di hospital HKM lah. Dia Black, masa pembedahan tu Black, biasanya dia mengenai dengan suara, tekak semua kan, bahaya tu sebenarnya. Betul. Doktor cakap berapa peratus yang macam kemungkinan takkan sembuh? Ini yang saya risau. Sebelum buat pembedahan tu, saya fikir banyak kali. Saya tak pernah senervous tu. Kalau operation tu, selepas operation saya kena bisu selama minta maaf kan, saya kena berdiam, tak boleh bercakap selama 5 hari. Disebabkan bekas operation ataupun potongan gunting tu, takut dia jadi scar. Parut. Okay. So kalau kita bercakap, dia jadi parut. Parut keras. Bila parut keras, vokal saya takkan dapat macam dulu. Risau, memang sangat risau sebab inilah punca rezeki saya daripada dulu. Dan saya berserah je lah kan, selebihnya. Proses untuk operation tu, saya perlu ditidurkan. Dan dia dongakkan kepala, dia masukkan ada corong sampai ke tekak. Saya tak sedar lah. So dia akan pakai gunting, mikroskop. Benda tu sangat kecil. Bukan potong dari luar, dia masuk daripada. Dia masukkan daripada luar, tapi dia macam faham? Baring, tapi dia boleh tengok lah dekat YouTube ada kot. Polyps, P-O-L-Y-P. Operation polip. Saya buat operation 5 hari saya tak bercakap. Tu dah mengajar saya banyak erti dalam kehidupan ni. Bila Tuhan tarik satu benda, apa yang kau rasa? So bila saya tak boleh bercakap 5 hari tu, saya rasa orang lain tu
tak boleh bercakap, aku still boleh bercakap pun tak rasa bersyukur. Dan saya dia deep sikit lah, tapi alhamdulillah lah, jadinya semua ni membuatkan saya lebih kuat, membuatkan saya lebih bersyukur. Walaupun saya ada ketika tu rasa riak. Rasa riak lah. Kita manusia lah, bukan riak lah. Kita rasa macam bangga kan. Kadang-kadang kita kena tone down sikit. Jangan. Kalau kau bagus, ada orang lebih bagus. Dan di situ saya dah belajar banyak. Alhamdulillah, saya dah boleh menyanyi ni pun dah cukup bagus untuk saya menampung keluarga saya. Dan walaupun saya ada bisnes lain, tapi ini adalah saya punya passion, saya punya cita-cita juga. Pada kecil nak jadi penyanyi, hobi. Dalam masa yang sama, ini adalah minat saya yang yang takkan boleh diganti dengan benda lain. Rumusannya jumpa doktor. Rumusan dia. Rumusannya jumpalah doktor. Jumpalah doktor sebab kita